Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saudara-saudari rakyat Malaysia yang saya kasihi. Apa khabar semua? Saya harap saudara-saudari sihat sejahtera bersama keluarga di rumah. Bagi yang sedang bekerja, selamat bekerja dan jaga kesihatan. Sentiasa amalkan penjarakan sosial. Jaga kebersihan diri dan apabila balik ke rumah jangan lupa mandi dulu. Kemudian barulah buat apa-apa aktiviti bersama keluarga. Di awal ucapan saya ini saya nak menzahirkan rasa terima kasih dan penghargaan saya kepada anda semua sebagai rakyat Malaysia. Anda adalah manusia yang hebat. Doktor dan jururawat yang berada di barisan hadapan anda mengambil risiko setiap kali melangkah masuk ke ward tetapi anda terus melangkah dengan gagah untuk menyelamatkan nyawa orang lain walaupun letih anda tidak mengeluh tetapi terus berkhidmat dengan cekal terima kasih yang tak terhingga saya ucapkan Terima kasih juga saya ucapkan kepada doktor dan jururawat di hospital swasta ketika hospital kerajaan sibuk merawat pesakit COVID-19 hospital swasta menerima pesakit-pesakit bukan COVID-19 untuk dirawat Terima kasih juga kepada anggota polis dan tentera yang menjaga sekatan jalan raya anda berpanas berhujan tetapi terus menjalankan tugas. Syabas saya ucapkan. Juga kepada anggota immigration, angkatan pertahanan awam, bomba, rela, pihak berkuasa tempatan dan lain-lain agensi yang turut membantu. Saya juga ucapkan terima kasih. Terima kasih juga kepada insan-insan yang bermurah hati membungkus makanan untuk dihantar pada para petugas di barisan hadapan. Mereka buat secara percuma tanpa mengharapkan apa pembalasan. Anda juga adalah insan yang hebat sekali. Begitu juga pada anda yang bekerja menghantar makanan sama ada grab food, food panda ataupun lain-lain. Anda mengambil risiko orang lain duduk di rumah, anda keluar rumah untuk pastikan orang lain boleh makan. Jadi anda melakukan suatu pekerjaan yang cukup mulia. Pesan saya, jagalah kesihatan. Jagalah keselamatan. Jangan bawa motor laju-laju. Anda juga lah insan yang hebat. Pendek kata kita ibarat sebuah keluarga yang besar kita saling bantu membantu ketika zaman susah kita jaga keluarga kita kita jaga jiran kita kita jaga masyarakat kita baik kita di kampung di kawasan perumahan di kondominium di rumah flat kita jaga kita kita jaga kita Inilah nilai sebenar persaudaraan rakyat Malaysia tanpa mengira bangsa. Saudara-saudari yang saya kasihi, berdasarkan situasi terkini, pelaksanaan perintah kawalan pergerakan telah dapat membantu para petugas kesihatan kita mengawal penularan COVID-19 ke satu tahap yang agak stabil. Menurut unjuran yang dibuat oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, PKP yang dilaksanakan dalam tempoh hampir sebulan yang lalu telah sedikit sebanyak mengurangkan keboleh jangkitan dan penularan COVID-19. Dengan usaha-usaha yang telah dibuat, kes-kes positif COVID-19 adalah terkawal pada kadar 7% iaitu di bawah benchmark 10% yang ditetapkan oleh pertubuhan kesihatan sedunia atau WHO. Kadar kematian akibat wabak ini juga adalah rendah, iaitu 1.6% berbanding 5.8% kadar kematian di peringkat dunia. Setakat ini seramai 1830 orang pesakit telah keluar daripada hospital dan ini bermakna 43% pesakit COVID-19 telah pulih. Syukur alhamdulillah. Hari ini sahaja jumlah pesakit yang pulih ialah seramai 220 orang. Melebihi jumlah kes positif baru iaitu sebanyak 118 kes. Jumlah kes positif baru juga telah menunjukkan penurunan sejak beberapa hari yang lalu. Jika tren penurunan ini berterusan untuk tempoh dua minggu yang akan datang, insyaAllah kita akan dapat mengawal wabak COVID-19 ini daripada terus menular. Namun begitu, kita tidak boleh mengambil mudah situasi yang sedang pun berlaku ini. Penularan wabak ini masih di peringkat pertengahan. pencegahan serta kawalan yang berterusan. Malahan, usaha-usaha mencegah wabak ini mesti diperhebatkan lagi bagi memutuskan rantaian penularan jangkitan. Ini termasuk memberi tumpuan khusus kepada kumpulan-kumpulan sasa yang dikenal pasti menjadi punca penularan wabak ini. Subungan itu berdasarkan nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dan pakar-pakar perubatan. Kerajaan hari ini memutuskan untuk melanjutkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan untuk tempoh dua minggu lagi, iaitu daripada 15 April sehingga 28 April 2020. 15 April sehingga 28 April 2020. Pelanjutan tempo ini dibuat untuk memberi ruang kepada petugas-petugas kesihatan memerangi penularan COVID-19 selain mengelakkan penularan semula wabak ini dalam masyarakat kita. Dan tindakan ini adalah selaras dengan pandangan WHO yang menyarankan negara-negara supaya tidak menamatkan perintah kawalan pergerakan terlalu awal. Dan seperti mana yang berlaku di beberapa buah negara, penularan wabak ini meningkat semula apabila perintah kawalan pergerakan ditamatkan. Apa yang saya nak sebutkan di sini ialah kita mesti bersedia untuk berhadapan dengan situasi ini bagi satu tempoh masa yang agak lebih lama. Ianya mungkin berlarutan untuk tempoh beberapa bulan sebelum kita dapat betul-betul pastikan pendunaran wabak ini diatasi 100%. Itu pun kehidupan kita mungkin tidak boleh kembali seperti sedia kala. Selagi virus ini masih ada, amalan penjarakan sosial mesti diteruskan. Kita mesti menjaga, sentiasa menjaga kebersihan diri Elakkan daripada mengadakan sebarang bentuk perhimpunan. Hindari tempat-tempat yang sesak. Bulan Ramadan yang akan menjelang tiba tidak lama lagi. Kita tidak boleh ke bazar Ramadan untuk membeli juadah berbuka puasa seperti sedia kala. Kita tidak boleh ke masjid untuk berterawih. Jadi kita berterawihlah di rumah bersama keluarga saja. Mungkin juga kita tidak boleh balik ke kampung seperti biasa. Walaupun sukar untuk kita bayangkan perkara ini, tetapi inilah kenyataan yang akan kita hadapi. Saya juga baca komen-komen ibu bapa di Facebook. Ramai yang mahu penutupan sekolah dilanjutkan lagi. Ibu bapa rata-rata bimbang tentang keselamatan anak-anak mereka. Saya pun ada cucu yang bersekolah. Seperti saudara, saudari, saya pun bimbang juga. Semua orang sayangkan anak. Cucu lagilah lebih sayangnya. Jadi sekolah mungkin tidak akan dibuka lebih awal. Kita mungkin akan tangguhkan dahulu sesi persekolahan sehingga kita benar-benar yakin bahawa keadaan telah pun kembali pulih. Sementara itu anak-anak kita perlu belajar di rumah. Dan saya telah minta Kementerian Pendidikan supaya melaksanakan inisiatif pembelajaran dari rumah ataupun home-based learning sepanjang tempoh kawalan pergerakan ini dan mungkin untuk tempoh yang seterusnya sehinggalah sekolah dibuka. Walaupun keadaan di negara kita insya Allah akan kembali pulih dengan langkah-langkah yang sedang diambil, kita mesti ingat bahawa bukan negara kita sahaja yang terkesan dengan wabak ini. Seluruh dunia terkesan termasuklah negara-negara jiran kita. Saya nak beritahu di sepanjang sempadan negara kita ini banyak terdapat lorong-lorong tikus mendatang asing tanpa izin biasanya bolos menusi lorong-lorong ini jika kita tidak tingkatkan kawalan mereka mungkin bolos dan membawa virus masuk ke negara kita naudzubillah jadi saya telah arahkan ketua polis negara panglima angkatan tentera ketua pengarah agensi penguatkuasaan maritim Malaysia immigration rela dan lain-lain agensi yang berkaitan supaya perketatkan kawalan di sepanjang sempadan negara kita. Ringkasnya saudara-saudara, kehidupan kita untuk bulan-bulan ataupun tahun yang mendatang ini tidak akan kembali seperti biasa. Kita akan menjalani ke depan dengan the new normal atau kebiasaan baru new normal. Apa yang biasa kita buat dahulu Tak boleh kita buat sekarang ini lagi Contohnya mudah Berjabat tangan ataupun bersalam Kalau dahulu kita berjabat tangan Bila berjumpa adalah satu perkara yang biasa dibuat Kalau tak dibuat Ianya dianggap janggal ataupun tak beradab Tetapi sekarang ini lain kita tak boleh berjabat tangan bila berjumpa untuk mengelakkan jangkitan virus. Mungkin kita tunduk macam orang Jepun tunduk saja sebagai tanda hormat. Jadi ini adalah yang disebutkan tadi the new normal ataupun kebiasaan baru. Begitu juga perkara yang kita tak biasa buat sebelum ni seperti basuh tangan. Sekarang dan untuk masa yang akan datang kita mesti biasakan membasuh tangan dengan lebih kerap lagi gunakan sabun ataupun hand sanitizer dan sebagainya juga memakai face mask banyak lagi contoh-contoh lain yang tak perlu saya sebutkan kerana saya fikir saudara-saudari faham maksud kebiasaan baru yang mesti kita amalkan dalam menjalani kehidupan seharian untuk tempoh yang mendatang. Selain sehari yang saya kasihi sekalian, saya faham bahawa ekonomi negara kita terjejas kerana sekatan-sekatan yang dibuat terhadap aktiviti, perusahaan, perkilangan dan perniagaan sepanjang tempoh, tempoh PKP berkuat kuasa. Dan untuk itu, kerajaan bersetuju supaya beberapa sektor ekonomi yang terpilih saja akan dibuka semula secara berperingkat-peringkat dengan garis panduan penjagaan kesihatan dan kawalan pergerakan yang ketat. Sebuah jawatan kuasa khas Kabinet yang dipengusikan bersama oleh Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri dan Menteri Kanan Pertahanan diwujurkan untuk meneliti senarai sektor-sektor ekonomi yang terpilih untuk dibuka secara berperingkat. Saya ingin tegaskan bahawa pembukaan beberapa sektor yang terhad ini bukan bermaksud kita melonggarkan perintah kawalan pergerakan. Perintah ini masih berkuat kuasa dan semua arahan yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa mestilah dipatuhi. Jika terdapat pengusaha kilang ataupun syarikat yang melanggar peraturan, kerajaan akan menarik balik kebenaran yang diberikan. Senarai sektor ini akan diumumkan oleh kerajaan dalam masa yang terdekat ini. Senarai-senarai yang saya kasihi sekalian, sebagai Perdana Menteri, saya bertanggungjawab menjaga keselamatan nyawa saudara dan juga saudari. Setiap nyawa adalah berharga. Baik bayi, orang muda, orang dewasa ataupun warga emas semuanya bernilai. Kehilangan satu nyawa kerana virus ini bukan bererti kehilangan pada suami, isteri, anak-anak atau keluarga terdekat saja, tetapi juga satu kehilangan besar buat negara. Kerana itu, marilah kita bersama-sama menjaga kesihatan diri kita keluarga kita dan orang-orang di sekeliling kita dengan mematuhi perintah kawalan pergerakan. Let me remind you that the war on COVID-19 is not yet over. The fight is still on. We are doing well so far. We just uplift. So just uplift your spirit and continue to fight. If we persevere, insyaAllah, we will win. Saya bertuah kerana anda semua adalah insan yang berdisiplin dan patuh kepada undang-undang. Tahap pematuhan PKP di negara kita adalah tinggi dan ini menunjukkan saudara-saudari semua faham akan kepentingan menjaga kesihatan dan keselamatan diri. Teruskanlah sikap yang terpuji ini. Teruslah berusaha, berdoa dan bertawakal insyaAllah kita akan berjaya mengharungi ujian ini bersama-sama. Kepada Allah jualah kita berserah. Terima kasih. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.